Lebih 24,000 anak program Permata Negara terlibat dalam pelbagai program penjagaan awal kesihatan pergigian sejak tahun 2010. Isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansor yang juga penaung Permata berkata, menerusi program itu, ia dapat menerapkan tabiat baik serta membentuk sikap positif terhadap kesihatan pergigian dalam kalangan kanak-kanak daripada usia seawal mungkin. Rosmah berkata kesihatan pergigian yang baik perlu dipupuk dari usia muda agar dapat meningkatkan kualiti hidup kanak-kanak seperti makan, bertutur, tidur dan emosi serta sosial. Saya berpandangan bahawa program penjagaan awal kesihatan pergigian kanak-kanak di dalam kalangan anak-anak permata begitu bertepatan sekali kerana ianya merupakan salah satu daripada program asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak yang holistik. Saya percaya melalui program berkenaan, ianya telah dapat menerapkan tabiat yang baik serta membentuk sikap yang positif kepada kesihatan pergigian di dalam kalangan kanak-kanak dari seawal mungkin. Dari itu, di dalam... Beliau berucap merasmikan Karnival Kesihatan Pergigian Gigiku Mutiaraku sempena Hari Kesihatan Pergigian 2013 dan Malaysia Book of Record Punika Cacar Kesihatan Pergigian Terpanjang di Malaysia. Mengikut kajian epidemiologi kesihatan pergigian pada 2005, 76.2% kanak-kanak berumur 5 tahun mengalami masalah karies gigi atau gigi berlubang dan secara purata setiap kanak-kanak mempunyai 6 batang gigi yang mengalami karies.